Hai semua, kawan-kawan di saluran waiver. Hari ini saya nak tunjuk cara buka banyak program serentak kat Windows 10 dan 11. Untuk buat ni, cari Sandboxy, buka laman pertama, klik muat turun Sandboxy untuk Windows. Buka fail muat turun dan pasang program tu. Klik OK, lepas tu klik. Seterusnya berulang kali, akhirnya klik pasang. Kita juga nak buka, contohnya Zoom. Ni dua. Kita buka yang pertama, kalau nak buka kedua tak boleh sebab dah ada satu jalan. Untuk buka satu lagi Zoom, pergi ke Sandboxy, tulis Create New Box Standard Sandboxy, klik Selesai. Okey. Lepas tu pergi ke Zoom, buka lokasi fail, salin lokasi fail tu. Sekarang buka Sandboxy, klik Mula, pilih Program, klik Browse, masukkan folder tadi, pilih aplikasi Zoom. Klik OK dan satu lagi Zoom dah mula jalan. Itu saja. Ini tadi waiver. Jangan lupa like, subscribe channel ni. Semoga hidup anda bahagia. Good luck semua. Selamat tinggal.